Kalian push lagi, guys. Hah? Coba sama diri strike kah? Assalamualaikum dan selamat pagi, guys. Okay, hari tu saya dah intro di darat, intro di laut. Okay, first drop of the day. Saya main di situ dulu. Ini saya punya set up. Iaitu Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita dah kaban fishing adventure di sebelah. Power Pro Mainline Power Pro 30 pound dan leader 40 pound rasanya. No, Power Pro ni 20 pound Dan ini adalah pintail lah. Okay. Hari masih awal lah. Jadi kita tolakkan Alright, hopefully ada fishing on, guys. Okay. Sekarang pertama gas. Oh, indunya laut. Wan, sebagai bukti yang kita si gumpau. Besai. Besai. Okey. Kita aku main fast jig. So fast jig saya ada yang sambut, ada sekali ya strike tapi lucut. So aku try pakai slow jig. Insyaallah. Gunner strike padu. So setup itu game type slow J rod, pair dengan usia giga 1501. Betul. Ah, fish on, guys. Jaws. Jaws, don't know.
8.20 pagi lah. Hmm. So hari tu happy sikit tu Nawal. Nawal. Kalian push strike guys. Ha? Cuba sama diri strike ah. Ada kali strike tenggiri guys. Ya. Yeah. Wow. Ini berapa gram bro? 60. 60. Color pink. Tu dia. Oh, good size tu. Good size tenggiri guys. Ya. Yeah. Kau. Aduh, strike tepi saya ada video. Tengah-tengah. Main, boleh main mintel tak bang? Alhamdulillah. First strike of the day. Alhamdulillah. Hah? Ada. Putus lagi tak bang? Saya berasa gembira sebab strike sendiri guys. Ya, sudah fish on guys. Alhamdulillah. Okay, coba pintel siap. Saya pinot dah putus. Kita coba pintel lagi guys. Jan strike. Ya, strike padu. Ah. Lagi. Oh, strike lagi. Double strike guys. GT. GT. Dua dalam satu strike. Dua jig yang makan. GT. Oh, si. Kai. Okey, kau pakai kau. Oh, KD. Guys. Strike padu. Yeah. Strike padu guys. Okey. Tugas tu itu adalah kau ikan bagi mi, okey? Ih, mangkul deh. Yo, habis. Mulutnya. Tangan. Pede lah. Yeah, mantap. Come on, strike. Ambil. Hihi.
Barang. Beri. Udah. Tak apa. Oh. Padu, padu. Kita ada kala. Ada pesanan. Bara, bara. Ada ikan follow-nya, ada ikan follow-nya. Oh, anak kuping. Anak kuping. Eh, tunda bang. Bukan kuping. Bukan. Entahlah, kuncu. Sekarang lah. Table size. Mana nak? Rumah gopeng ah. Rumah gopeng. Thank you. Okey. Ni jangan jauh. Ha? Tu tu. Ya, dapat simpol dia. Kita letak je. Itu dia guys. So tu dia guys, bara kali. Bang minta video lah. Pak kau si on. Alhamdulillah. Jong kasih. Oh, nah, masih. Alhamdulillah. Bara guys, bara. Alhamdulillah lesen. Ni jangan hak laut teh. Dua kali sambut teh. Sekali sambut lepas ke balik. Nasib baik dia mau tangkap lagi. Hop dah dua. Jom. Steady lah double strike. Bara dengan Junaha. Stella guys. Dalam tu. Oh, bara. Oh, kasar lagi bara tu. Oh. Ambil gambar. Ayah, tadi sampai ya. Okay, oh good size. Okay. Good strike. Talapia laut. Talapia pun talapia lah. Tak marah. Ini baru naik satu bara guys. Bara lagi. Gerapu. Gerapu. Aduh, ada video lagi.
Aku strike lagi. Strike kali ketiga tapi saya ada video lagi, guys. Sedihnya hari tu saya ada video strike, guys. Jatuh ke je. Jap. Besar karanya kuih. Nemok pisang. Bara. Woi. Alhamdulillah. Strike bara lagi. Wah, mari. Aha. Kecak kali nah. Kena ketup. Kena ketup. Jul fight. Ikan dapatkah itu? Jangan batu Jul, gerak ini Jul. Sadik. Oh, Sadik in the red. Oh, Bara Jul. Oi, dedelah. Let's go. Dapat lesson Bara Jul deh. Jul, Slow tune. Bara. Ketangkap. Bara. Itu dia, guys. Bara lagi kau. Gambar. Metiga. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bara lagi, guys. Good size. Jul. Jul. Sini ada ikan dia, Jul. Belanun ga? Belan ikan dia, Jul. Belanun. Oh, Bara lagi. Oh, besar Bara tu. Tekuk sini, apa perasaan? Uyo. Dilawan ya Mira. Ya guys, Bara lagi guys. Tadinya mau. Tadinya. Ini tekong gua tipu. Oh. Ada pesanan? Ada pesanan? Pesanan? Jangan tekan. Itu dia. Dia push strike juga. Oh, Bara. Bertubi-tubi Bara, guys. Alhamdulillah rezeki hari ini, guys. Rezeki hari ini. Ah, tengok bro. Dia Bara dia. Pakai jig buntat. Jig buntat. Suapan perasaan ini tuh. Senyum saja. Angkat kejap. Dia angler yang paling kejap. Pula dalam trim ini. Strike besar kecil pun dia selamba. Yes. Hei. Nampaknya angler kita hari ini pakai topi Max. Bara. Oh, kerapu mani. Kapuk. Kapuk. Apa yang penting?
tidak kompak. Hei, jauh strike. Ibarat kamu. Makan di mana, Yon? Barat, barat. Oh, barat. Barat, barat. Oh. Ambil, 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 ambil. Ambil. Hei, sedih lah. Barang kena tadi, oh. Jauh sikit kalau tu dah. Jauh. Sedih barang tu. Apa yang penting, Jul? Tidak lupa. Cik, bukan, bukan, bukan. Makan di bar. Bara, bara, bara. Aduh. Tengah minum kopi dia. Oh, kerapu. Kerapu manis. Aku ingatkan besar, Tik. Ayat kau main lagi. Oh, lah. Berat semacam yang melayang belakang. Betul lah. Kerapu. Tok, lepas tak kapal tu. Bahu mu. Eh, kerapu bahu mu. Eh, catch and release. Yo. Hijau, hijau. Yang makan di bawah? Oh. Oh, si besar tu. Sekejap. Oh, first. First yang tak kena. Kalah, kalah, kalah. Jenaha. Ya, jenaha ini lah. Lepia. Merah tanda. Ya, alhamdulillah. Tak boleh ambil tak ada besar tu. Table size. Alhamdulillah. Nazi. Oi, Nagi. Alhamdulillah. Strike padu. Ha? Ih, table size tu. Eh, table size. Good size tu. Eh, tu besar tu. Oh, double size. Oh, Wira pun strike sebelah lah. Wira pun strike. Eh, tukar colour exhaust eh. Bukan ada exhaust. Eh, tahu lah. Okay. Putih, putih, putih. Putih, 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 putih. Kedap barah ada juga, bang. Barah, barah, barah. Bukan, bukan, bukan. Oh, Naya tu. Adik, beradik. Apa nama dia, bang? Apa nama ikan, dek? Oh. So, bang. Oh, padu, padu. Lain lupa Wira yang kena ebek lah. Okay, guys. Woohoo. Macam lay strike. Yes. Mantap. Sweet lip. Okay, guys. Okay, Wira strike padu. Hey. Benda berikan lho. Budok lah. Ha? Oh. Jangan lepaskan. Jangan lepaskan. Jap, jap, jap. Jap, jap. Fuh, yo! Salah, lesen tu.
Tua. Tua. Kau, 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 kau. Kau, kau. Okay. Ya, alhamdulillah. Ah, geruk-geruknya, geruknya. Geruknya. Lesen 21 guys. Okay, mantap. Yang nangkap di mana? Oh, di bawah. Ayo, ada lesen. Ya, go pay. Lesen go pay. Alhamdulillah, daya lesen petang tu. Lesen petang tu. Berdenyi. Alhamdulillah. Okay. Okay, sahabat-sahabatku. Sila cuba lagi. Sudah naik tu. Oh, ni itu aku. Jam dah pukul 5:30 untuk masa untuk balik. Okey, aku nak update lah hasil itu. So, walaupun sibuk banyak tapi cukup banyak. Sibuk banyak. Okey, okey, hasil itu.